Mesni. Selamat datang ke Little Kelly Meru. Saya Cik Safa, operator di sini. Dulu tak ada lagi tadika di sini di Meru yang menggunakan silibus Inggeris Islamik. Jadi sebab itulah saya tubuhkan tadika Little Caliph di sini. Tapi alhamdulillah sekarang ni saya ada dua cawangan. Satu di Little Caliph Meru, Jalan Kasim ni, dan satu lagi di Little Caliph Taman Desa Meru di Jalan Meru Tambahan. Yang kedua, saya nak mewujudkan peluang pekerjaan kepada penduduk-penduduk di sekitar Meru ini. Saya Teacher Sheila, festival di sini. Antara aktiviti yang best sekali tentulah art and craft. Anak-anak dapat menghasilkan kemahiran motor halus mereka seperti menggunting, mengoyakkan kertas, menampal dan banyak lagi. Bila anak-anak masuk LC, anak-anak akan dapat uniform, backpack, stationery dan kita juga ada daycare tau. Ibu bapa di luar sana, jangan risau. Kami kan ada. Jom daftarkan anak anda di Little Kelly Meru ataupun di cawangan berdekatan dengan anda.